Kusangkakan panas di tengah hari, rupanya hujan turun di tengah hari. Ini satu kejutan lagi yang terbaru buat seluruh rakyat Malaysia. Di mana kes saman fitnah yang didedahkan, Mahfuz kini mahu Sanusi membayar pampasan RM240,000 yang dikatakan. Namun, apa yang dikatakan dan diputuskan oleh mahkamah, RM120,000 Sanusi harus kena membayar dalam masa tempoh 14 hari. Namun, sampai ke hari ini, Sanusi tidak dapat membayar kesemuanya. Jadi, Mahfuz mengambil peluang dan mengambil kesempatan untuk menambahkan lagi saman Sanusi sebanyak RM240,000. Wow, di mana Sanusi mau cari duit sebegitu banyak? Ini sangat banyak dan sangat tinggi nilainya. Oke, baiklah. Sebelum saya menceritakan dan mengkongsikan kepada Anda semua pada hari ini isu-isu terkini di mana kes saman fitnah yang telah dilontar kepada Sanusi yang akan saya kongsikan kepada Anda, mohon kiranya pertimbangkan, tolong tekan butang subscribe dan sharekan video ini. Di dalam media ini berkata, susulan kegagalan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Muhammad Nor yang membayar ganti rugi sebanyak RM120,000 seperti diputuskan Mahkamah Rayaan Putrajaya. Baru-baru ini, Pengerusi Pakatan Harapan Kedah, Mahfuz Omar bercadang, memohon untuk meminta tambahan pampasan sebanyak 2 kali lipat. Wow. Katanya, saya akan arah peguam saya untuk membuat rayuan pencerahan di mahkamah, mungkin untuk meminta tambah daripada RM120,000 kepada RM240,000. Katanya yang dipetik oleh Sinar Harian pada hari ini. Bekas ahli parlimen pokok seni itu mendakwa, sehingga kini Sanusi belum melunaskan tuntutan tersebut, walaupun tempoh pembayaran adalah dalam tempoh 14 hari daripada tarikh penghakiman mahkamah, yaitu pada 3 April lalu. Katanya jika pemimpin PAS itu mahu menangguhkan pembayaran tersebut, dia perlu berhubung dengan peguam bagi meneruskan hasrat beliau. Sanusi ketika itu telah meminta tangguh sebab mahu membuat rayuan ke mahkamah rayuan. Tiada pindaan yang dilakukan kecuali satu saja, yaitu denda daripada RM50,000 kepada RM120,000 dalam masa tempoh 14 hari masih kekal daripada tarikh penghakiman. Mahfuz juga berkata Sanusi tidak seharusnya menunggu sehingga perintah mahkamah dikeluarkan kerana keputusan telah pun dibuat. Bermakna sekiranya nak membayar tidak perlu tunggu perintah mahkamah dikeluarkan terhadap beliau yang terus membayar sahaja. Kecuali mungkin beliau merayu untuk ke Mahkamah Persekutuan yang itu perlu memberitahu kepada peguam Mahfuz, tiada masalah jika diberitahu. Mahfuz juga telah menfailkan saman pada 9 Oktober 2019 berdasarkan hantaran oleh Sanusi di Facebook pada 30 Julai 2019 yang mengaitkan dirinya dengan pembukaan premis judi Spot Toto di Pokok Seni. Pada November 2021, Mahkamah Tinggi mengekalkan saman itu dan memerintahkan Sanusi untuk membayar ganti rugi. Beliau kemudian menfailkan rayuan kepada Mahkamah Rayuan untuk mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi, tetapi permohonan beliau telah ditolak. Wow, jika Sanusi gagal membayar denda sebanyak RM240,000 yang dikatakan Mahfuz, apakah tindakan yang perlu dikenakan terhadap beliau? Adakah Sanusi ini bakal meringkuk ke dalam penjara jika gagal untuk membayar denda? Ini salah satu isu yang menggemparkan lagi buat seluruh rakyat Malaysia. Oke, baiklah, setakat itu sharing ringkas dari saya untuk Anda semua.
Bagi yang baru saja melihat channel ini, jangan lupa pertimbangkan, tolong tekan butang subscribe dan sharekan video ini. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye. Kusangkakan panas di tengah hari, rupanya hujan turun di tengah hari. Ini satu kejutan lagi yang terbaru buat seluruh rakyat Malaysia. Di mana kes saman fitnah yang didedahkan Mahfuz kini mahu Sanusi membayar pampasan RM240,000 yang dikatakan. Namun apa yang dikatakan dan diputuskan oleh mahkamah, RM120,000 Sanusi harus kena membayar dalam masa tempoh 14 hari. Namun sampai ke hari ini Sanusi tidak dapat membayar kesemuanya. Jadi Mahfuz mengambil peluang dan mengambil kesempatan untuk menambahkan lagi saman Sanusi sebanyak RM240,000. Wow, di mana Sanusi mau cari duit sebegitu banyak? Ini sangat banyak dan sangat tinggi nilainya. Oke, baiklah. Sebelum saya menceritakan dan mengkongsikan kepada Anda semua pada hari ini isu-isu terkini di mana kes saman fitnah yang telah dilontar kepada Sanusi yang akan saya kongsikan kepada Anda, mohon kiranya pertimbangkan, tolong tekan butang subscribe dan sharekan video ini. Di dalam media ini berkata, susulan kegagalan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Muhammad Nor yang membayar ganti rugi sebanyak RM120,000 seperti diputuskan Mahkamah Rayan Putrajaya. Baru-baru ini, Pengerusi Pakatan Harapan Kedah Mahfuz Omar bercadang memohon untuk meminta tambahan pampasan sebanyak 2 kali lipat. Wow. Katanya, saya akan arah peguam saya untuk membuat rayuan pencerahan di mahkamah, mungkin untuk meminta tambah daripada RM120,000 kepada RM240,000. Katanya yang dipetik oleh Sinar Harian pada hari ini. Bekas ahli parlimen pokok seni itu mendakwa, sehingga kini Sanusi belum melunaskan tuntutan tersebut, walaupun tempo pembayaran adalah dalam tempo 14 hari daripada tarikh penghakiman mahkamah, yaitu pada 3 April lalu. Katanya jika pemimpin PAS itu mahu menangguhkan pembayaran tersebut, dia perlu berhubung dengan peguam bagi meneruskan hasrat beliau. Sanusi ketika itu telah meminta tangguh sebab mahu membuat rayuan ke mahkamah rayuan. Tiada pindaan yang dilakukan kecuali satu saja, yaitu denda daripada RM50,000 kepada RM120,000 dalam masa tempoh 14 hari masih kekal daripada tarikh penghakiman. Mahfuz juga berkata Sanusi tidak seharusnya menunggu sehingga perintah mahkamah dikeluarkan kerana keputusan telah pun dibuat. Bermakna sekiranya nak membayar tidak perlu tunggu perintah mahkamah dikeluarkan terhadap beliau yang terus membayar sahaja. Kecuali mungkin beliau merayu untuk ke Mahkamah Persekutuan, yang itu perlu memberitahu kepada peguam Mahfuz, tiada masalah jika diberitahu. Mahfuz juga telah menfailkan saman pada 9 Oktober 2019 berdasarkan hantaran oleh Sanusi di Facebook pada 30 Julai 2019 yang mengaitkan dirinya dengan pembukaan premis judi Spot Toto di Pokok Seni. Pada November 2021, Mahkamah Tinggi mengekalkan saman itu dan memerintahkan Sanusi untuk membayar ganti rugi. Beliau kemudian menfailkan rayuan kepada Mahkamah Rayuan untuk mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi, tetapi permohonan beliau telah ditolak. Wow, jika Sanusi gagal membayar denda sebanyak RM240,000 yang dikatakan Mahfuz, apakah tindakan yang perlu dikenakan terhadap beliau? Adakah Sanusi ini bakal meringkuk ke dalam penjara jika gagal untuk membayar denda?
ini salah satu isu yang menggemparkan lagi buat seluruh rakyat Malaysia. Oke, baiklah, setakat itu info ringkas dari saya untuk Anda semua. Bagi yang baru saja melihat channel ini, jangan lupa pertimbangkan, tolong tekan butang subscribe dan share-kan video ini. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye.